buat julung kalinya, keindahan tenun Pahang Diraja dipamerkan kepada dunia di Minggu Craft London LCW. Malaysia adalah satu daripada dua negara terpilih untuk menjayakan pavilion negara yang ditampilkan bagi mengukuhkan festival itu sebagai platform berkongsi perspektif global. Diterajui Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, pameran mengetengahkan program tenunan dari penjara yang menampilkan tenunan tradisional lengkap dengan penenun bertugas, fabrik arkib dari Museum Pahang dan pilihan pakaian Tunku Azizah sendiri serta koleksi tenun peribadi. And we all should be proud of it. But without the prison, I could not have achieved what where we are today. Because if you ask me today, where can I get the finest quality and the most beautiful design? Go to the prison. These are the guys that design. Sri Paduka Baginda berkata demikian semasa melancarkan pameran Tenun Pahang Diraja di bangunan Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Belgrave Square, London. Raja Permaisuri turut memberi penghormatan dan pengiktirafan kepada Kerajaan Malaysia, khususnya Jabatan Penjara, Institut Kraf Negara dan jabatan berkaitan kerana memberi harapan dan peluang kedua bukan sahaja untuk industri tenunan, malah juga untuk membina kehidupan baharu bagi banduan. Majlis dianjurkan oleh Yayasan Tenun Pahang Diraja dengan kerjasama Kementerian Luar, Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Penjara, Museum Pahang dan Kraftangan Malaysia. Pameran akan berlangsung hingga 15 Mei ini.